mengasihiku. Tak kau pandang bentuk dan rupaku, Engkau mengasihiku dengan sepenuh hati. Tak pernah sama seperti dunia ini. Bapa yang mengajariku melewati badai langit biru. Kau yang buatku terbang bagaikan rajawali, mengatasi segala pencobaan. Kau Bapa-Ku yang baik, mengerti bahasa tetesan air mata. Tak kau biarkan ku berjalan sendirian, sebab kau Bapa-Ku yang baik. Kau sungguh baik. Engkau Bapa yang mengasihiku, tak kau pandang bentuk dan rupaku. Engkau mengasihiku dengan sepenuh hati. Tak pernah sama seperti dunia ini. Engkau Bapa yang mengajariku melewati badai langit biru. Kau yang buatku terbang bagaikan rajawali, mengatasi segala pencobaan. Kau Bapa-Ku yang baik, mengerti bahasa tetesan air mata. Tak kau biarkan ku berjalan sendirian, sebab kau Bapa-Ku yang baik. Kau Bapa-Ku yang baik, mengerti bahasa tetesan air mata. Tak kau biarkan ku berjalan sendirian, sebab kau Bapa-Ku yang baik. Kau Bapa-Ku yang baik, mengerti bahasa tetesan air mata. Tak kau biarkan ku berjalan sendirian, sebab kau Bapa-Ku yang baik. Kau sungguh baik. Saudara-saudari sekalian, macam mana kita boleh menyadari kelemahan sendiri? Kalau dari segi penampilan, kita boleh tengok cermin. Kita guna cermin dan tengok, dan kita boleh sedar, gemuklah lagi saya. Ada rambut putih. Muka saya pucat dan sebagainya. Tetapi macam mana pula dengan hati kita? Macam mana kita boleh menyadari hati sendiri yang banyak kelemahan? Mari kita belajar dari pengalaman Petrus yang tercatat di Lukas bab 22 ayat 54 sampai ayat 62.
Lukas bab 22 ayat 54 sampai ayat 62. Mereka menangkap Yesus dan membawa dia ke rumah Imam Agung. Petrus mengikut dari jauh. Api unggun telah dinyalakan di tengah-tengah halaman rumah itu dan Petrus pergi duduk dengan orang lain yang duduk di sekelilingnya. Apabila salah seorang hamba wanita nampak Petrus duduk dekat api unggun, dia mengamati Petrus lalu berkata, "Orang ini juga bersama-sama Yesus." Tetapi Petrus menafikannya. "Aku tidak mengenal orang itu." Sejurus kemudian, seorang lagi nampak Petrus dan berkata, "Kamu juga seorang daripada mereka." Tapi Petrus menjawab, "Bukan." Kira-kira sejam kemudian, seorang lain berulang kali kata, "Pasti orang ini pengikut Yesus kerana dia juga orang Galilea." Tetapi Petrus menjawab, "Aku tidak faham apa yang kamu katakan." Seketika itu juga, sedang Petrus berkata-kata, ayam berkokok. Tuhan pun berpaling dan memandang Petrus. Petrus teringat akan apa yang dikatakan oleh Tuhan kepadanya. "Sebelum ayam berkokok hari ini, 3 kali engkau akan berkata, engkau tidak mengenal aku." Petrus keluar dari situ, lalu menangis tersedu-sedu. Di sini, saya mau kalian fokus kepada ayat ini. Petrus teringat akan apa yang dikatakan oleh Tuhan kepadanya. Petrus teringat. Maksudnya, sebelum ini, Petrus memang sangat dekat dengan Tuhan. Sangat rapat dengan Tuhan. Sentiasa bercakap dengan Tuhan. Jadi, dia baru boleh teringat apa yang Tuhan cakap. Hari ini, adakah kita menjalinkan hubungan erat, hubungan rapat dengan Tuhan? Kalau tidak, macam mana kita boleh teringat apa yang Tuhan Yesus cakap? Dan selain daripada itu, Petrus ini memang ada hati yang lembut. Apabila dia melihat masalahnya sendiri, dia memilih mengaku kelemahan sendiri. Dia memilih berhadapan dengan kelemahan sendiri. Alkitab cakap dia keluar dan menangis dengan sedih. Anda tahu, bagi orang yang keras hati, walaupun ayam jantan berkokok 20 kali, mereka mungkin masih tidak mau mengakui kesalahan sendiri. Mungkin tidak mau berhadapan dengan kesalahan sendiri. Mungkin masih bersikap acuh, tak acuh. Adakah kita sanggup melembutkan hati dan menyedari kelemahan sendiri ataupun kesalahan sendiri? Ada satu kali, saya dan suami sedang berbincang sesuatu. Kami berpendapatan berbeza dan agak susah dalam membuat keputusan. Dan anak saya dengar di sisi sisi kami. Dia terdengar perbincangan kami dan terus tanya, "Bapa, Mama, adakah kamu belajar Samuel? Bercakap, berfirmanlah ya Tuhan, hamba-Mu mendengar." Maksudnya, Bapa, Mama, adakah kamu orang berdoa? Adakah kamu orang dengar kepada Tuhan? Saya rasa hairan juga kerana anak yang berumur 8 tahun ini lebih sedar daripada 2 orang dewasa. Dan peringatannya telah menjadi pedoman kita, pedoman kami dalam hal tersebut. Kami pun menerima suggestion dia untuk berdoa untuk hal berikut. Adakah kita
sanggup melembutkan hati untuk menerima ajaran Tuhan. Mari kita merenungkan diri sebelum berdoa. Allah Bapa kami di syurga, membantulah kami supaya sentiasa teringat ajaran Tuhan dan selalu melembutkan hati sendiri untuk bertaubat di depan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.